Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, summa alhamdulillah. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdi nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Alhamdulillah, pertama selamanya kita rafakkan rasa syukur pada Allah Subhanahu wa taala. Syukur yang tidak terhingga atas kurniaan Allah Subhanahu wa taala memberikan ganjaran nikmat yang melimpah ruah kepada kita, sehingga ke saat ini Allah Subhanahu wa taala masih lagi dengan kasih sayangnya meminjamkan kita, memberikan kepada kita keizinan untuk mendengar, untuk membaca, untuk menilai, meneliti, berfikir, yang akhirnya kesemuanya itu mendatangkan faedah kepada kita supaya tidak menjadi manusia yang lalai. Kita nak menggunakan mata agar dapat melihat perkara-perkara yang kebaikan. Kita nak menggunakan akal kita agar kita nak berfikir kepada kebesaran Allah Subhanahu wa taala, menggunakan telinga yang akhirnya mendengar untuk tindakan-tindakan kita. Tuan-tuan, puan-puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, semuanya itu menambahkan iman dalam diri kita. Sebab iman akan bertambah dengan keyakinan. Keyakinan ini datang dengan ilmu yang kita pelajari. Jadi syukur pada Allah Subhanahu wa taala kita dapat meneruskan sesi-sesi sebegini, menilai, membaca karya Syekh Muhammad Al-Ghazali dalam kitabnya Jaddid Hayatak, ataupun diberikan tajuk dengan hiduplah untuk hari ini. Tuan-tuan dan puan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita masih lagi berada pada tajuk dendam tidak layak dipelihara. Syekh Muhammad Ghazali kongsikan kepada kita dendam tidak layak dipelihara, supaya kita berada pada level ataupun pada paras manusia yang hatinya lapang, memikirkan bagaimana manusia lakukan apa jua yang manusia lakukan kepada diri kita. So yang diletakkan kepada kita ni, salah satu tajuk kecilnya adalah untuk memaafkan musuh. Ini dirakamkan dalam Quran dan juga agama kita, dalam agama Islam sendiri. Dalam Quran menyebut tentang alladzina yunfiquna fis sarra'i wad dharra wal kadhiminal ghais wal 'afina 'anil nas. Tuan-tuan ingat lagi ayat ni saya pernah baca dulu pada minggu yang lalu. Allah rakamkan tentang sifat ataupun karakteristik manusia yang bertakwa, yang berjaya di sisi Allah Subhanahu wa taala, wal 'afina 'anil nas, yang mampu memaafkan manusia lain. Memaafkan manusia lain bukan senang. Sikap-sikap sebegini, walaupun mudah kita nak lafazkan pada mulut untuk kita memberi maaf dan sebagainya, tetapi saat kita diuji sebegitu, apabila ada manusia lain melakukan sesuatu kepada diri kita, nak memberikan kemaafan itu memerlukan keyakinan yang tinggi kepada hari akhirat, agar kita rasa bahawa kemaafan yang kita beri itu benar-benar berbaloi di akhirat kelak. Dalam tajuk kecil ini, Syekh Muhammad Ghazali seperti biasa membawakan kepada kita kisah-kisah yang dipetik daripada buku Dale Carnegie dan juga hadis-hadis Nabi SAW yang dikongsikan bersama dengan kita. Dibawa pada permulaan tajuk kecil ini bagaimana ungkapan Dale Carnegie yang menyebutkan, mungkin anda sudah memahami bahawa ketika dikatakan kasihanilah musuh-musuhmu, Jesus Christ tidak hanya berbicara pada aspek etika tingkah laku. Lebih daripada itu, ia menghendaki kesihatan zahir dan jiwa manusia. Sebab mengasihi orang lain, terutamanya mengasihi musuh, akan memberi pengaruh baik terhadap kesihatan tubuh. Ini pun kita dah bincang pada bab awal dahulu tentang bagaimana untuk tidak mengambil ataupun tidak menyimpan satu perasaan kepada manusia yang tidak suka kepada kita. Sebab ia akan mempengaruhi kesihatan tubuh. Ia akan mempengaruhi kesihatan tubuh, ia akan mempengaruhi kesihatan mental, kesihatan emosi kita untuk berdepan dengan kehidupan. Sebab itu kisah memaafkan kesalahan lebih daripada 70 kali disebutkan dalam Injil. Kisah seperti ini juga dapat ditemukan dalam hadis Nabi SAW. Bagaimana Nabi SAW memberikan kepada kita contoh tauladan, baginda seorang manusia yang sangat luar biasa hebat, memberikan kemaafan yang boleh kita jadikan sebagai pedoman. Diriwayatkan oleh Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma
bahawa seorang lelaki datang mengadu kepada Nabi SAW, bertanya, berapa kali aku harus memaafkan pelayanku, wahai Rasulullah? Nabi SAW menjawab dalam riwayat Tirmizi, 70 kali dalam sehari. Allahu Akbar. 70 kali itu dalam erti kata apa? Banyak kali, berulang-ulang kali. Walaupun walaupun ada manusia lain melakukan sesuatu yang tidak cocok dengan keinginan diri kita. Ini disebutkan pada ayat awal tadi ni. Alladzina yunfiquna fis sarra'i wad-dara' wal kaziminal ghais, mampu menahan kemaafan, wal 'afina 'anil nas, dan memberikan kemaafan. Allahu Akbar. Dua dah tu. Dua dah sifat manusia bertakwa yang hebat yang dipilih oleh Allah Subhanahu Wa Taala untuk duduk dalam syurga. Mampu menahan kemarahan, mampu pula memberi kemaafan. Allahu Akbar. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Tuan-tuan lihat, ini akhlak Nabi SAW. Dalam riwayat yang lain, seorang lelaki datang mengadu kepada Nabi SAW. Pelayanku berbuat zalim dan melakukan kesalahan. Adakah aku harus untuk memukulnya? Nabi SAW menjawab dalam riwayat yang lain, maafkanlah dia 70 kali dalam sehari semalam. Barangkali kata Syekh Muhammad Ghazali, maksud mencintai musuh adalah memaafkannya. Ambil poin tuan-tuan. Maksud kita mencintai musuh ni apa? Memaafkannya. Allahu Akbar. Bukan senang. Saya nak sebut ni. Bila kita tak suka orang lain mengkhianati diri kita, orang lain melakukan perbuatan-perbuatan yang bercanggah dengan diri kita, orang lain mencuba berbohong, menipu, mengkhianati, mudah ke nak memaafkan ni? Kadang-kadang terkeluar ungkapan-ungkapan yang seolah-olah tak apa kita jumpa di mahsyar kelak. Allahu Akbar. Kadang-kadang keluar perkataan-perkataan yang tidak sepatutnya. Tetapi bagaimana akhlak yang Nabi SAW tunjukkan kepada kita ni, akhlak luar biasa. Tahan diri kita demi keimanan kita kepada Allah Azza wa Jal. Demi cinta kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala, demi cinta kita kepada Nabi SAW. Cinta kita kepada musuh adalah memaafkannya. Membersihkan hati daripada kebencian kepadanya. Kita tak benci individu, kita benci akhlaknya. Ini yang disebut. Kita benci pada akhlaknya. Dia mungkin suka menipu, dia mungkin suka memfitnah, dia mungkin suka memukul, mengherdik, menghina. Ya, kita bencikan. Tetapi individu tidak. Dalam hati kita, mudah-mudahan dia dapat hidayah daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Mungkin hari ini perangainya sebegitu. Mudah-mudahan esok lusa dia akan jadi seorang pembela agama yang hebat. Bagaimana akhlak yang ditonjolkan. Yang ini memerlukan mujahadah. Pada diri saya juga, nak pupuk dalam diri saya. Jadi manusia yang pemaaf, jadi manusia yang memberikan kemaafan, jadi manusia yang mampu menahan kemarahan. Allahu Akbar. Ini semua ciri-ciri sifat manusia yang hebat. Memikirkan kesalahan orang lain, tengok apa kesannya? Hanya akan melahirkan kesedihan berpanjangan. Saya kira dalam buku Jadid Hayatak ni, ataupun Perbaharulah Hidupmu ini, Syekh Muhammad Ghazali berkali-kali memberikan peringatan kepada kita supaya tidak tenggelam dalam kelarutan kesedihan dan kegelisahan. Banyak poin-poin yang Syekh berikan kepada kita supaya kita tidak terlampau tenggelam dalam kesedihan maupun dalam kegelisahan. Dan akhirnya kita akan memanfaatkan waktu kita. Sebab itu disebutkan, kalau terlampau fikirkan kesalahan manusia lain, akhirnya menjadikan kita manusia yang sedih berpanjangan, keluhan tanpa batas, dan mendorong kita melakukan pelbagai kezaliman. Hatta kita marah manusia lain, kita herdik manusia lain, kita mencaci, memaki dan sebagainya. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Lihat bagaimana akhlak junjungan Nabi SAW untuk kita contohi. Kita tahan marah kita kerana Allah Subhanahu Wa Taala. Kita cuba sedaya upaya untuk mendidik diri kita. Ini bukan senang, ia memerlukan mujahadah kita bersama. Sudah tentu tidak mungkin seseorang memiliki perasaan yang sama terhadap orang yang berbuat baik dan orang yang menzaliminya. Dia akan berterima kasih kepada orang yang berbuat baik kepadanya, memuji kemuliaan hatinya dan berasa senang bergaul dengannya. Namun dia akan lari daripada kehinaan orang yang keji, enggan bergaul dengan mereka dan menjaga jarak daripada hidup mereka. Bagaimana mungkin dia berupaya mencintai mereka? Betul? Kalau manusia yang sentiasa buat jahat dengan kita, pastinya kita tak akan duduk berdekatan. Pastinya kita tak akan duduk saling seolah-olah kita kata berkasih sayang dan sebagainya. Kita nak menjauhinya. Sebab itu disebutkan kepada kita sangat wajar dan masuk akal apabila seseorang itu membenci saudaranya yang pembunuh dan mengharapkan balasan setimpal
atas perbuatannya. Allah rakamkan dalam surah Maidah ayat 29. Sungguh aku ingin agar kau kembali dengan membawa dosa membunuhku dan dosamu sendiri. Kerana itu kamu menjadi penghuni neraka. Itulah pembalasan bagi orang yang zalim. Meskipun demikian, mukmin sejati memiliki hati yang bersih. Syekh Muhammad Ghazali sebutkan kepada kita, tapi walaupun seseorang tu boleh membenci dan sebagainya, ada perasaan begitu tak? Pastinya kalau ada manusia yang dah buat khianat, ada tak? Ada perasaan sebagai manusia yang normal. Kita pastinya sakit hati, kita pastinya tenggelam dalam kesedihan, marah kita dan sebagainya. Tapi diberikan peringatan kepada kita, mukmin yang sejati memiliki hati yang bersih. Hati yang bersih bukan sebidang tanah subur bagi tumbuhnya benih-benih kedengkian. Tidak sama sekali ada perasaan dengki, hasad kepada kita. Tidak sama sekali timbul perasaan-perasaan sebegitu. Kedengkian ialah unsur yang asing bagi hati yang bersih. Allahu Akbar. Tuan-tuan boleh ambil kata-kata ayat-ayat sebegini. Kedengkian adalah unsur asing bagi hati yang bersih. Mana mungkin kita kata hati kita sihat kalau ada sifat-sifat sebegini. Kita kata hati kita kategori hati yang sihat. Kita dah bincangkan kategori hati. Ada hati yang sihat, ada hati yang sakit, ada hati yang mati. Mana mungkin kalau kita kata hati kita sihat, tapi masih lagi ada perasaan-perasaan dengki pada manusia lain. Ada hasad, ada sifat-sifat sebegini. Kerana itu, kedengkian tidak akan berlama-lama dalam hati. Kedengkian hanya akan diam sesaat, lalu kemudian pergi menghilang. Maksudnya apa? Kadang-kadang ada tak perasaan tu? Ada. Tapi tidak berlama-lama duduk. Sebab hati kita bersih, maka kita nak singkirkan sebegitu. Selain itu, seorang mukmin sejati tidak akan berlama-lama memikirkan kezaliman orang lain kepadanya. Kerana apa? Dia sibuk memikirkan masa depan di akhirat. Allahu Akbar. Ingat akhirat menjadikan ketenangan di dunia. Ini saya selalu letak pesan pada diri saya. Ingat akhirat menjanjikan ketenangan di dunia. Sebab dunia tidak pernah mengadili kita secara adil, secara mutlak. Maksudnya apa? Dunia tidak pernah bersifat seadil-adilnya. Sebab Allah ciptakan akhirat untuk diadili dunia ini. Maka kadang-kadang kita rasa terbeban. Kadang-kadang kita rasa dizalimi. Kadang-kadang kita rasa seolah-olah dunia ini menekan dan sebagainya. Yakin dan pastilah bila kita ingat akhirat, ia lebih menenangkan kita. Di akhirat, hilang segala kesakitan kita. Sebab itu kita sedang merancang untuk bagaimana nak mencapai ketenangan yang hakiki. Membenci dan memusuhi adalah kebiasaan orang yang tidak mempunyai pekerjaan selain berselisih dan menyebarkan kebencian. Seperti itulah keadaan masyarakat Arab di zaman jahiliah. Keadaannya berubah jauh berbeza apabila Islam datang. Syekh bawakan kepada kita kisah jahiliah begitu sifatnya. Seolah-olah tak ada kerja lain lah. Bergosip, menzalimi, menghina, mengherdik. Tapi Islam datang, bagaimana Nabi SAW memanusiakan manusia. Bagaimana Nabi SAW hadir itu, memanusiakan manusia. Memberikan pencerahan kepada manusia. Memberikan petunjuk. Islam bawa, Nabi SAW membawa agama, membawa Islam itu untuk memberikan pencerahan. Tidak ada penindasan. Tidak ada seolah-olah teori-teori pembodohan dan sebagainya. Keadaan berubah jauh berbeza bila Islam datang. Dan masyarakat Arab mengikuti nasihat serta arahan Quran. Dalam surah Al-Baqarah Allah menyebut, wahai orang beriman, masuklah ke dalam Islam secara keseluruhan dan janganlah kamu ikuti langkah-langkah syaitan. Sesungguhnya ia musuh yang nyata bagimu. Dan dalam ayat ini ada dua perkara. Satunya seruan untuk masuk ke dalam agama secara keseluruhan. Bukan ambil agama pada part-part yang tertentu sahaja. Ketika diuji, ambil Islam. Ketika tenang, enjoy, tidak mengambil Islam. Ini perlu kita perhalusi ni dalam diri kita. Jangan ambil part-part agama pada tempat-tempat yang tertentu sahaja. Ramadan, ambil agama. Bulan lain, tidak ambil agama. Jangan sebegitu. Cuba daripada kita buka mata sehinggalah kita tidur, kita nak ambil secara keseluruhan agama dalam diri kita. Yang kedua, Allah sebut dalam ayat ini supaya jangan ikut langkah syaitan. Syaitan yang menghalang, yang mengganggu, yang membisikkan, menghasut kepada kita untuk menuruti perbuatan-perbuatan yang tidak diredai.
Setelah menerima Islam dan ikut Nabi SAW, orang-orang beriman dihimpun dan disibukkan dengan kebenaran sehingga mereka tidak mempunyai banyak peluang untuk memelihara dan menumbuhkan kebencian serta permusuhan sesama sendiri. Kalau kita lihat Syekh Muhammad Ghazali bawa kepada kita, yang pertamanya, kadang-kadang bila manusia itu ada waktu lapang, bila manusia itu ada waktu lapang, jadi dia mencari-cari kesalahan manusia lain, bergaduh sesama sendiri, mula menzalimi orang lain. Tapi bila Islam datang, Islam seolah-olah menjadikan manusia-manusia ini ada aktiviti-aktiviti yang bermanfaat. Islam hadir memberikan kepada manusia ini jadual tentatif untuk manusia ini beramal, sibuk dengan amal soleh. Ini juga disebutkan oleh para ulama. Seandainya kita mengamalkan zikir-zikir tinggalan Nabi SAW, pastinya kita tidak akan sibuk untuk memikirkan cacat cela manusia lain. Subhanallah. Indahnya Islam datang ini untuk kita memperbaiki diri kita, untuk kita hidup di dalam masyarakat agar semua dalam keadaan yang harmoni. Subhanallah. Tetapi sayang sungguh sekali, kejahilan bangsa Arab sebelum Islam itu kini banyak diambil semula dan diamalkan oleh siapa? Oleh manusia moden, oleh kita. Seolah-olah kita berbalik semula pada zaman jahiliah dahulu. Sekelompok orang daripada umat ini melahirkan dan menyuburkan kembali karakter-karakter jahiliah yang dulu diperangi dan dihilangkan oleh Nabi. Kata Syekh Muhammad Ghazali, sebilangan umat masa kini seolah-olah mengambil semula, melahirkan semula, menyuburkan semula karakter-karakter jahiliah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Tuan-tuan yang sedang mengikuti pada malam ini, tolong kita perhatikan. Ada tak karakter-karakter jahiliah dalam diri kita? Ada tak karakter-karakter jahiliah dalam diri keluarga kita? Ada tak karakter-karakter jahiliah dalam diri sahabat handai kita? Yang cuba kita nak kikis pada malam ini, yang cuba kita nak tangkis pada malam ini, supaya kita tak jadi manusia yang melahir, yang menyuburkan karakter-karakter jahiliah yang pernah dihilangkan oleh Nabi SAW. Mereka banyak disibukkan oleh peperangan dan permusuhan yang tidak ada pengakhiran. Mereka merasa senang bergelut dalam kebencian, permusuhan, kerana sesungguhnya mereka bukan penganut risalah yang benar. Mereka tidak memahami Islam dengan baik dan tidak berusaha menghidupkannya dalam pergaulan seharian. Tuan-tuan dan puan-puan dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Cuba perhatikan dunia maya kita. Seolah-olah manusia yang disibukkan dengan pergaduhan, netizen, tentera-tentera bawang, yang menyibukkan diri untuk urusan-urusan. Habis satu isu ni pula yang diserang, tanpa asas yang tepat, tanpa ilmu yang tepat, mencaci, menghina, memaki, buat akaun-akaun palsu untuk memfitnah manusia lain. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Sedangkan semuanya itu tidak terlepas daripada pantauan Allah, tidak terlepas daripada perkara-perkara ini akan dicatat oleh malaikat di kanan dan kiri. Walaupun hakikatnya akaun kita tu akaun palsu, kita buat akaun-akaun yang tidak sepatutnya. Kita nak scam manusia lain, kita nak herdik manusia lain, kita nak hina manusia lain, kita buat akaun palsu dan sebagainya. Adakah perkara-perkara akaun palsu itu tidak dihitung oleh Allah Subhanahu Wa Taala? Sedangkan tangan-tangan yang menaib itu adalah daripada seorang manusia yang mempunyai akal, yang akan ditaklifkan untuk menjawab segala persoalan-persoalan di hadapan Allah Qadir Rabbul Jalil. Hati-hati tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi malam ni kita mengambil manfaat sebegini, tolong biarkan gadget kita, alam maya kita dipenuhi dengan perkara-perkara yang baik. Malam ni kita share perkara-perkara yang baik, kita tulis perkara-perkara yang baik, kita tengok ruang-ruang yang baik, nak menyibukkan diri kita buat baik. Boleh tuan-tuan, insya-Allah. Kemudian Syekh Muhammad Ghazali sebutkan kepada kita keutamaan sifat pemaaf. Persamaan penting antara tokoh-tokoh besar dalam sejarah manusia, meskipun bahasa dan warna kulit mereka berbeza, terletak pada benih-benih kemuliaan yang sudah tumbuh sejak mereka masih kecil. Seiring perjalanan usia, benih kemuliaan tumbuh dan berkembang semakin kukuh. Semua itu merupakan keistimewaan yang Allah berikan kepada siapa saja yang dikehendakinya untuk memikul tugas berat atau menyampaikan risalah kehidupan. Orang yang diberi kekuatan akal dan jiwa yang kukuh akan menjadi sandaran kuat bagi masyarakat yang dibimbingnya. Kerana itu, pada saat Islam masih asing dan masih sedikit pengikutnya, Nabi SAW berdoa agar Islam dimuliakan
oleh salah satu daripada dua Umar, iaitu Umar bin Khattab ataupun Amr bin Hisham. Umar yang disebut pertama adalah yang kemudian menjadi pemimpin umat Islam yang kedudukan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amr bin Hisham ni ataupun Abu Jahal lah, Abu Jahal. Ketika delegasi kabilah Abdul Qais tiba di Madinah, Rasulullah SAW berkata kepada Al-Ashyaj, pemimpin mereka, kau memiliki dua perkara yang dicintai oleh Allah, kearifan dan kemurahan hati. Ini nak sebutkan tentang sifat pemaaf tadi ni. Dalam riwayat lain disebutkan bahawa seorang lelaki berkata kepada Nabi SAW, dua perangaiku ini adalah Allah memberikannya atau adakah hasil usahaku sendiri? Nabi SAW jawab, Allah yang memberikan kepadamu. Allahu Akbar. Bagaimana Allah memberikan kepada kita, Allah mengilhamkan kepada kita, yang akhirnya kita jadi manusia yang baik. Lelaki ini berasa gembira dengan pemberian Allah Subhanahu wa taala kepadanya. Ya, di tengah-tengah gelapnya tempoh kebodohan, dia menghiasi diri dengan perilaku dan perangai yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu Syekh Muhammad Ghazali bawakan kepada kita satu kisah yang menarik ni tuan-tuan. Kisah perjalanan hidup Abraham Lincoln, tokoh besar Amerika, yang turut dikisahkan oleh Dale Carnegie dalam bukunya, dalam diri Lincoln. Misalnya tampak jelas bahawa Allah Subhanahu wa taala menganugerahkan kemuliaan kepadanya agar menjadi cahaya pemancar kebaikan dan kebajikan bagi masyarakat dan lingkungannya. Meskipun demikian, hidup Lincoln tidak pernah sepi daripada penderitaan dan kebencian orang lain. Dan Carnegie pernah menuturkan, dalam sejarah Amerika mungkin tidak pernah ada orang yang disakiti, dibenci, ditipu. Meski begitu, Lincoln seperti dikemukakan penulis biografinya tidak pernah menilai orang berdasarkan perasaan senang atau tidak senang. Apabila seorang mempelakon yang tidak baik tetapi orang itu dianggap paling tepat mengisi jawatan tertentu, Lincoln akan segera memberikan jawatan itu kepadanya. Allahu Akbar. Lihat tuan-tuan, ini akhlak sebenarnya. Akhlak yang mendahului segalanya. Bila kita mempelajari ilmu, bila kita menjadi manusia, di mana jua kita berada, maka tanam dan kukuhkan akhlak kita. Tanamkan dan kukuhkan jiwa kita untuk jadi manusia yang sentiasa menonjolkan akhlak yang baik. Lincoln tidak pernah menyingkirkan atau memecat orang hanya kerana orang itu memusuhnya atau orang yang tidak disukainya. Bahkan secara fakta, walaupun Lincoln dibenci ataupun dihina oleh orang-orang yang beliau angkat untuk menduduki jawatan-jawatan penting, menurut Lincoln, sebagaimana dikatakan penulis biografinya, orang tidak perlu dipuji atau dicela kerana perbuatan, sebab kita semua ialah anak-anak zaman, dilahirkan oleh keadaan takdir, lingkungan, pendidikan, adat, kebiasaan dan pelbagai warisan lain yang akan terus mempengaruhi manusia untuk selamanya. Allahu Akbar. Dan apa yang saya sebut tadi, daripada membenci musuh, lebih baik kita menyayangi mereka dan memuji Allah Subhanahu wa taala kerana tidak menciptakan kita seperti mereka. Daripada kita membenci musuh tersebut penuh dengan kita rasa kemarahan pada hati yang meluap-luap, daripada kita membenci itu, lebih baik kita sayang mereka dengan kaedah memaafkan mereka tadi ni dan memuji Allah, sebab Allah tidak ciptakan kita seperti mereka. Sebab Allah ciptakan kita ni tidak seolah berperangai sebegitu. Maka Alhamdulillah, dapat malam ni dapat duduk dengar, dapat malam ni untuk buat amal soleh, malam ni sambil-sambil nak menanti insya' dapat dengar perkara-perkara yang baik. Kita syukur Alhamdulillah. Syukur Alhamdulillah. Allah pilih kita. Allah pilih kita untuk duduk seketika. Di saat ini manusia, ramai lagi manusia yang sedang melakukan maksiat kepada Allah. Di saat sekarang ini masih lagi ramai manusia yang melakukan perbuatan-perbuatan yang tidak diredai oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita syukur pada Allah sebab Allah pilih kita malam ni. Okey, sebab itu disebutkan kepada kita, daripada membenci musuh, lebih baik kita sayang musuh itu di satu sudut, iaitu memaafkannya, dan kita puji Allah sebab kita tidak menciptakan seperti mereka. Daripada melemparkan pelbagai tuduhan dan cercaan kepada musuh, lebih baik kita menggauli mereka dengan kasih sayang, pertolongan dan pemberi maaf. Mudah ke tuan-tuan? Ia memerlukan mujahadah. Kenyataan oleh tokoh besar mengingatkan kami pada kisah seorang imam mazhab fiqh, Imam Ahmad ibn Hanbal. Pada zamannya, penguasa mempunyai autoriti untuk memaksanya agar menganut mazhab rasmi yang ditetapkan negara. Namun, sang imam menolak hingga akhirnya beliau ditahan, diseksa dan dipenjara.
Beliau tabah menerima siksaan dan berkeras menolak untuk menukar keyakinannya dengan nafsu para pembuat bid'ah dan para diktator. Ketika pihak penguasa berputus asa dan berasakan ajal sang imam sudah dekat, kerana beratnya siksaan, mereka pun mengeluarkannya dari penjara dan memulangkannya ke rumah. Ibn Kathir menyebut beberapa tabib datang mengubati luka-luka yang diderita sang imam. Mereka memotong bahagian tubuhnya yang sudah mati. Allah. Rohnya pun kembali seperti setelah nyaris keluar. Ketika Allah memberinya kesembuhan, kedua-dua ibu jarinya belum dapat digerakkan sehingga beberapa waktu lamanya. Tahukah kita apa yang kemudian yang dilakukan oleh Imam Ahmad ni? Beliau memaafkan semua orang yang pernah menyakitinya dan menyiksanya. Allahu Akbar. Apa ayat yang dibaca dalam surah An-Nur ayat 22? Dan hendaklah mereka memaafkan dan berlapang dada. Apakah kamu tidak ingin Allah mengampunimu? Subhanallah. Hebat. Hebat. Katanya beliau memaafkan semua orang yang pernah menyakiti, menyeksa, kecuali para pembuat perkara-perkara baru dalam agama. Sang imam juga berkata, apa untungnya menyeksa saudara muslimmu yang pernah menyakitimu? Padahal Allah berfirman dalam surah Asy-Syu'ara, barang siapa memaafkan dan berbuat baik, maka pahalanya menjadi tanggungan Allah. Saya ulang sekali tuan-tuan. Ayat dalam surah Asy-Syu'ara ayat 40, barang siapa memaafkan dan berbuat baik, maka pahalanya menjadi tanggungan Allah. Ini bukan kata-kata sang imam, bukan kata-kata ustaz, bukan kata-kata para ulama, bukan. Ini yang dirakamkan dalam Quran. Pada hari kiamat kelak, seorang penyeru akan berseru, berdirilah wahai orang yang pahalanya berada dalam tanggungan Allah. Siapa? Berdasarkan surah Syu'ara tadi ni. Orang yang memberikan kemaafan. Masya Allah. Tidak ada yang berdiri kecuali orang yang ketika hidup di dunia gemar memaafkan orang lain. Ini diriwayatkan bahawa Nabi SAW bersabda, bila Allah sudah menghimpunkan semua makhluk, seorang penyeru akan berseru di mana para pemilik keutamaan. Sekelompok orang bangkit berdiri dan berjalan lalu bergerak cepat menuju ke syurga. Mereka disambut malaikat yang berkata, apa keutamaan kalian? Mereka menjawab, kami bersabar bila dizalimi dan bermurah hati bila diperlakukan buruk. Lalu dikatakan kepada mereka, masuklah ke syurga sebaik-baik balasan bagi orang yang berbuat kebajikan. Itulah keutamaan sifat pemaaf dan murah hati sebagaimana yang dicatatkan sejarah di barat dan di timur. Sungguh, kata Syekh kepada kita, Syekh Ahmad Ghazi sebutkan kepada kita, sungguh sangat sedikit orang yang memilikinya. Allahu Akbar. Mudah-mudahan malam ni tuan-tuan, Allah golongkan kita dapat dikategorikan sebagai manusia yang memaafkan manusia yang menzalimi kita. Tuan-tuan dan puan dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala, akhir sekali rumusan kepada dendam tidak layak dipelihara ni. Ada tak manusia yang buat zalim pada kita? Ada tak manusia lain yang membuat khianat pada kita? Ada tak manusia lain yang membuat perkara-perkara yang kita tak suka? Kadang-kadang ada dalam kehidupan kita. Tapi ingat, dendam ni jangan ada dalam diri kita. Tak layak pun kita peliharanya. Sebagai kesimpulan, ada 3 poin yang Syekh Muhammad Ghazali sebutkan. Yang pertama, kemarahan itu racun yang mengalir dalam jiwa. Kemarahan itu racun yang mengalir dalam jiwa. Kerana itu sikap lemah lembut, santun merupakan rahmat yang perlu dahulu mengalir dalam jiwa sebelum ia dirampas oleh kemarahan tadi ni. Itu yang pertama. Kemarahan itu racun. Yang kedua, seseorang dianjurkan untuk berlindung daripada syaitan apabila marah. Kemarahan akan menyebabkan jiwa mudah menerima bisikan syaitan. Ketika seseorang dikuasai amarah, kesedarannya hilang dan syaitan mengambil alih kawalan di atas dirinya. Lantas dia tidak dapat mengawal perasaannya. Akibatnya dia tidak mempedulikan nasihat yang diberikan. So hati-hati. Jangan sampai diri dikuasai marah. Marahlah hanya pada tempatnya. Jangan biarkan diri kita dikuasai marah. Jangan diri. Dan yang ketiga, seorang mukmin sejati tak akan berlama-lama memikirkan kezaliman orang lain kepadanya. Kerana apa? Dia sibuk memikirkan keutamaan akhirat. Apa tuan-tuan? Yang pertama tadi, kemarahan itu racun. Yang kedua, bila kita diuji dengan kemarahan, maka berlindung dengan Allah Subhanahu Wa Taala, berlindung daripada syaitan, berlindung daripada syaitan apabila kita marah, maksudnya dengan ta'awuz dan sebagainya. Yang ketiga, jangan berlama-lama memikirkan apa yang manusia lain buat pada kita, sebab kita tenang memikirkan masa akhirat kita. Jadi memikirkan kesalahan orang lain hanya akan melahirkan kesedihan berpanjangan. Membenci dan memusuhi musuh adalah kebiasaan orang yang tidak mempunyai pekerjaan selain berselisih
dan menyebabkan kebencian. Wallahu a'lam. Kita berhenti dekat situ tuan-tuan. Mudah-mudahan ada manfaatnya kita baca tentang dendam tidak layak dipelihara ni. InsyaAllah panjang umur, ada kesempatan masa minggu depan kita tengok bab yang berkaitan dengan jangan mengharapkan ucapan terima kasih. Jangan mengharapkan ucapan terima kasih. Allahu Akbar. Ini juga menarik kepada kita sebenarnya. Untuk kita bincangkan bagaimana nak menjadi manusia yang lebih pada kurangkan dipuji, diangkat, dihormati, kurang-kurangkan tapi lebih kepada memberi, menyantuni, menghargai. Yang insya-Allah kita akan tengok pada jangan mengharapkan ucapan terima kasih. InsyaAllah panjang umur dan kesempatan, mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala berikan kekuatan kepada kita. Terima kasih atas perhatian semua. Mohon maaf kekhilafan bicara dan sebagainya. Kalau ada persoalan dan sebagainya, tuan-tuan boleh saja tulis pada ruangan chat. Kalau ada kesempatan, insya-Allah saya baca dan saya jawab nanti, insya-Allah. Terima kasih atas perhatian semua. Mudah-mudahan bermanfaat. Kita berhenti dekat situ dulu. Dapat sama-sama kita solat isyak berjemaah bersama keluarga, ataupun ada yang dapat pergi ke surau masjid untuk berjemaah, silakan. Moga Allah Subhanahu Wa Taala menerima amal kita semua. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.